Tinggi berapa tinggi? Ha? Tinggi berapa? Tinggi saya 160. Oh, okey. Okey, pagi ni kita berkumpul, kita nak ride. Okay. Kita pergi ke restoran 7 pagi, kita breakfast di sana. Kemudian kita akan pergi ke MIB untuk kita test ride motor Kawasaki Ninja baru 250. Okay, jom kita beramai. Jom, jom, jom. Okey, alhamdulillah sahabat-sahabat, kita selamat sampai di perkarangan MIB. Okey. So kat sini lah akan dibuat test ride. So kita antara grup-grup yang tak awal artillery sampai awal untuk test ride. So Kawasaki pun terkejut, ramai sangat grup-grup artillery datang ni nak test ride. So tak nampak situ ada lebih kurang 4 biji lah Kawasaki naked bike dan juga ada yang fairing untuk kita test ride. Jom kita pergi register dulu. Tinggi berapa tinggi? Ha? Tinggi berapa? Tinggi saya 160. Oh, okey. Okey. Sisi tinggi dia 160. Kaki masih lagi boleh pijak lah. Okay. Cuma berjikit sikit tapi masih lagi under control lah. Kalau beli mesti kau buang stiker Madinah kan? Mesti kau buang kan? Tahu dah agak nak kau mesti buang stiker Madinah. Yang penting kat Kawasaki. Okey, yang pertama apa jalan dekat Bukul. Okey, lepas tu pusing belakang kon. Ambil yang kon besar ni buat satu bulatan. Satu bulatan, dua bulatan lah. Kalau boleh ambil dua bulatan. Lepas tu pusing belakang kon ni. Yang dekat kon akak tadi tu. Yang banyak-banyak tu. Buat GZ. Buat GZ lah. Kalau boleh ambil satu kon, ambil satu kon. Kalau tak boleh ambil dua kon. Abang berhenti dulu. Okay, ready? Tunggu lagi ke?
hantar diorang semua kaki pulas. Berdesu. Okey sih, boleh bagi review sikit je. Okey, best. Macam mana dia punya? Sebab handling dia, apa tu? Ha, so bila angin dekat dada boleh kita laju kan. Oh, tak ada windshield dia. Naik kebat punya, okey. Dari segi ketinggian dia, okey lah. Sampai ketinggian kaki boleh? Kan? Sampai kaki. Okey lah. Ketinggian tadi apa? 160 kan? Ha, lebih kurang lah. Tapi masih lagi boleh. Ha, boleh. Boleh sampai. Boleh, stand. Okey. Tadi pakai dekat pakai neker ke pakai fairing? Pakai neker. Jangan lagi kita try fairing pula. Ha, okey, macam mana durasi dia? Pick up ada top ada? Pick up top boleh. Berapa dapat top? Naik 2 orang kan? Naik 2 orang, naik double pun boleh pergi 100 orang sekejap lah. Mantap. Watak. Okey, mantap. Okey, mantap. Oi, pick up sedap. Okey, mantap. Apa nama absorber pun okey lagi. Okay. Cantik. Oh, dia punya pergi pun. Oh, sedap. Berapa top speed pula ni? Sempat 1.3 tu 4 je. Jalan habis. Jalan pendek pun dapat 1.4. Mantap lah. Okay, bagi review sikit macam mana? Makan kita lalu tadi dekat bumping ni semua lah. Okay. Kita langgar bumping. So, corner tadi okey? Oi, corner okey. Tapi buat mati. Tawah. Tak cukup 7 kali je. Pick up top speed je dah. Pick up top speed. Kau hati. Berapa top speed try ni? Tak pula. Tak tengok meter. Tak tengok meter. Laju sangat. Saya sebab saya nak potong dia tadi. Tak dapat. Tak dapat. Kau ngajar. Okey, sahabat-sahabat. Sekarang ni kita berada di Pantai Bagan Lalang. Ha, itu dia. Okay, selepas kita dah test ride Kawasaki tadi, so kita datang ke Pantai Bagan Lalang ni untuk menjamu selera lah, isi perut pun dah lapar. So kita akan makan dulu kat medan selera ni. Lepas tu kita akan bersurai lah ke destinasi masing-masing. Okay guys, so terima kasih lah kepada korang yang telah menonton daripada awal hingga ke akhir video. Dan terima kasih juga kepada sahabat-sahabat yang telah menyertai untuk kita punya program hari ini. Yang mana tak sempat nak join, insyaAllah kita akan ada lagi program-program yang akan datang. Sentiasa follow je dalam Facebook group ataupun WhatsApp group. Okey, sampai di sini sahaja vlog saya, Kaswadi Samsudin. Jangan lupa klik button subscribe di bawah, support. Okey, assalamualaikum, bye bye.